Inisiatif Yayasan Eras Suria YES yang memberikan latihan keusahawanan kepada belia agar golongan itu tidak tercicir daripada arus pembangunan dipuji. Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Seri Muhammad Rizwan Yusof berkata, peranan tersebut selaras agenda digariskan dalam Dasar Keusahawanan DKN 2030. Ucapan beliau dibacakan oleh Timbalan Ketua Setiausaha Dasar dan Strategi Keusahawanan Kementerian Pembangunan Keusahawanan Met Dr. Anis Mahmud Petaling Jaya sempena Malam Sinaran Kasih 2019 Anjuran Yayasan Era Suria YES di Petaling Jaya. YES ditubuhkan sejak 3 tahun lalu dengan melatih lebih 2,000 sukarelawan melalui program kesukarelawan dan keusahawanan. Dana daripada pelbagai penaja bagi membolehkan yayasan mempergiat pelbagai program latihan keusahawanan turut diterima selain pelancaran tabung Sinaran Kasih 2019.